Warana bilisuma Oromo di akar arka bilang Pada setelah itu mati Bumma umma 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 Meshalaya kami kabat tegar wabodum Gaya nata cikai setika bumma di sen sama ugan Barakam benji dan esat tu benji Kemala maaf dasar jid dan orang yang jalan kok Wanya masyarakat bakar tu benji Erga wabu berat of the one more nebel segina wabu di na gode isinit imatu ref amma argite gara agar umma isa kami telal gara agar umma isa angkit itu umma tau abu buke jala umma atau umma jala more nebel segina ni sobamo duga duga soba moran kesan naga tasgabdi wali galte kawa olantum ma yutu desa kibuda olantum olantum akan rabu umma ta amara lal umma ta amara kama buka Orang baka ulang semua ni muka baka tu zaman macam ni sebab baka bergerak aku bagel baka kereta jerat ini dan dua cerah dia nak aku cerah. Bergerak yang jibat adalah eser tu bobat lah kamu. Bukan tu nak kata. Jero gara orang yang kesa yulit orang yang walak gan sentilan hati sentilan sentilan. Kalau sana dia tak kubu berdas berdas dia senarai dengan kita. Mora es satu ter alim murni bersegina yero isin fida isin ing jecat ref elke ustadian dan akam. Mora ora nantre ini jadiran itu dulu. Ini salam nama kala nama alam sama nantre mora pernah na jadi ini. Umat orang mau masjid. Maka umat orang mau orang cik esin fida ini naga dan anak kasambani. Orang yang tidak dia ni ada bulus mau umat orang mau tidak nak kasar nak kasar pun nak nombor bara. Orang ada nak jiran itu mau bulus semua gara yang sana kawan. Lima orang mau amas mesah di nak batan di nak kajar jiran jiran. Tam sama di kau. Daud kata saya kena jinnya ni kami dia lagi dia santi dia dia ni. Kalau ada bulus mau nak kasar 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 nak